孩子的成长与未来是父母所关怀的，他们当然希望无时无刻都能与孩子同在，而这份关怀正是我们心中最完美的爱。然而现在有了学校综合行政系统 SIS， 父母的希望不再是梦了。让我们在此郑重地为您推荐最新研发的学校综合行政系统 SIS。 这系统的特别之处在于父母可以透过科技去关怀与了解孩子们在学校的点点滴滴。由于手机已成为了现代人生活中不可缺少的一部分，于是与时代并进的我们也应用了智能手机，运用 APP 的方式把父母与孩子的距离拉近。那我们又如何拉近距离呢？倘若您的孩子当天缺席，父母将即时收到校方的短讯通知。这样一来，即使父母忙碌在外，他们也仍然可以轻易地知道孩子在学校的状况，并及时与校方联络和查询。此外，父母也可以查询到孩子们当天的时间表和相关的负责老师。与此同时，孩子们在学校的卓越表现以及所获得的荣誉也将透过此系统一一地呈现在父母眼前，以见证孩子们在学习路途上的黄金时光和成长经历。随着科技的进步，老师也将以最迅速的方式将所有的资讯上载或更新至系统里，让父母透过手机就能及时关心孩子在学校的点滴。不仅如此，在学校综合行政系统 SIS 里也包含了一个云端图书馆，透过里面的借书表能轻易地让父母们得知孩子们所借过的各类书籍。这不但给予父母一个机会去了解自己的孩子，同时还可挖掘出孩子隐藏着的兴趣与嗜好，并让父母能够更深入地钻研孩子们的思想和学习的趋向。当然，系统也起着提醒还书的作用，因此图书管理员的负担也就减轻了许多。还有最重要的一项，也是家长们极为关注的，那就是孩子们的课业。为了配合现代忙碌的家长们，学校综合行政系统 SIS 更是提供了既快速又简单的途径来简约孩子们的每日课业。由此可见，学校综合行政系统 SIS 完全是为了学校、学生和父母所设，培养出优质的未来世界栋梁是家长与校方的责任。所以想要有更好的未来，必须从你我开始。学校综合行政系统 SIS 将为您创造更美好的未来。Masa depan anak-anak sentiasa menjadi kebimbangan kepada ibu bapa. Kami percaya setiap ibu bapa ingin memainkan peranan pentingDalam pertumbuhan dan perkembangan anak-anak mereka semasa mempunyai kehidupan kerja yang sibuk. Dan kini, ia tidak lagi hanya mimpi. Dengan aplikasi telefon bimbit baru tercipta, School Interaction System, juga dikenali sebagai SIS, ia menetapkan sambungan segera antara ibu bapa dan guru-guru sekolah.Ia juga menyediakan saluran mudah bagi ibu bapa untuk memahami prestasi anak-anak di sekolah. SIS menyediakan penjagaan yang lebih baik untuk kehidupan sekolah kanak-kanak dan bagaimana SIS berfungsi. Rekod kehadiran. Apabila guru-guru mengambil kehadiran dan jika anak anda tidak hadir, anda akan menerima SMS pemberitahuan segera dari SIS tentang status kehadiran terbarunya.Jadual. Ia hanya satu sentuhan jari pada SIS untuk menyemak jadual masa anak-anak dan guru yang bertanggungjawab untuk semua kelas. Ciri ini adalah untuk memastikan keselamatan kanak-kanak dan ibu bapa dapat mengesan rekod kehadiran anak-anak. Ia juga meningkatkan interaksi dan memastikan komunikasi yang berkesan di bina antara ibu bapa dan guru-guru.Maklumat segera kepada prestasi dan pencapaian di sekolah
salah satu ciri yang paling menakjubkan di SIS adalah kemas kini daripada guru-guru mengenai prestasi cemerlang dan pencapaian di sekolah melalui fungsi tag pada gambar-gambar anak-anak anda. Merit dianugerahkan daripada kurikulum juga akan direkodkan ke dalam pangkalan data sekolah dan ia boleh diakses oleh ibu bapa. Perpustakaan Awan. SIS percaya ibu bapa sedar kepentingan dalam mengambil perhatian ke atas minat dan hobi kanak-kanak melalui buku-buku mereka baca. Perpustakaan Awan dilengkapi dengan senarai rekod pinjaman dan fungsi peringatan pemulangan buku untuk mengelakkan denda ke atas buku tertunggak. Ciri menarik juga akan mengurangkan beban kerja pustakawan dan untuk meningkatkan keberkesanan sistem perpustakaan. Akhir sekali, semakan kerja rumah. SIS memahami kemajuan kerja rumah sentiasa menjadi keutamaan yang tinggi oleh semua ibu bapa. SIS menyediakan cara yang cepat dan mudah untuk anda menyemak kerja rumah setiap hari anak-anak anda. School Interaction System, aplikasi inovatif, direka khas untuk semua ibu bapa dan sekolah-sekolah untuk meningkatkan komunikasi dan untuk memberikan perhatian yang lebih baik untuk masa depan kanak-kanak.